Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Selamat hari Ahad, hari Minggu. Okey, hari Minggu So esok adalah hari pekerja ya, hari bekerja untuk semua orang lah Kepada yang akan mula untuk bekerja esok hari, saya ucapkan selamat bekerja Dah lama kita bercuti and then tiba masanya untuk kita keluar semula untuk menjemput rezeki lah, right? So anda semua sihat. Ada yang semua berpuasa kan? Kepada yang kalau sahabat-sahabat yang yang masih tak sihat jaga diri baik-baik So hari ini kita continue balik topik semalam dan sebelum ini, kitaran kehidupan, right? Kitaran kehidupan. Maksudnya kita kena review ataupun kita kena selidik kembali apakah matlamat kita hidup and then daripada kita kecil hinggalah kita dewasa, hinggalah kita bertemu kepada kembali kepada Allah lah, right? So ini adalah kitaran kehidupan kitaran kehidupan yang kita kena tahulah kitaran kehidupan. So kita lahir daripada kecil bersama ibu bapa kita dibesarkan and then disekolahkan and then lepas tu masuk universiti, bekerja, mendirikan rumah tangga, lepas tu mendapat zuriat lepas tu bekerja, naik pangkat, dan sebagainya lah sehinggalah kita dapat cucu and then sampai di akhir hayat kita bertemu pencipta kita, right? So kita kena tahulah fokus kehidupan kita sebenarnya, matlamat kita hidup ni untuk apalah So dalam kehidupan ni kita bukannya saja orang kata tu fokus pada orang kata tu kalau beribadah je kan, tak kita kena seimbangkan kehidupan kita untuk di dunia dan juga di akhirat, alright? So ada sahabat kita kat sini non muslim. Okay, thanks for watching my sharing Maybe it's good for us to just remind ourselves what is the purpose of we living in this world lah, right? Okay, tak kisahlah apa saja bangsa, apa saja agama. So, the matlamat kita sama. Semua orang ada Tuhan, and then kita Muslim ni, Tuhan kita adalah Allah lah, right? Okay, so continue balik yang 2-3 hari lepas tentang kitaran kehidupan So masing-masing, contohnya besok kita start bekerja masing-masing ada tanggungjawab masing-masing. Kalau di rumah, kita sebagai suami ataupun sebagai isteri, kita ada tanggungjawab kita yang kita perlu laksanakan di rumah contohnya bagi suami, tanggungjawabnya adalah pastikan keluarga mendapat rezeki menjemput rezeki dan sebagainya lah, right? Dan isteri pula membantu suami dalam menguruskan hal rumah tangga, right? And then anak-anak pula bertanggungjawab untuk memastikan mereka mengikut segala apa yang ibu bapa hajar cikgu-cikgu ajar untuk menjadi orang yang berguna. Okey. Apa khabar saya tak nampak siapa yang bersama saya pagi ini. Saya ucapkan alhamdulillah, selamat berpuasa and then semoga kalian semua dimurahkan rezeki. Semoga setiap hari kita orang kata tu mendapat pahala yang banyak lah So kita ada matlamat hidup adalah untuk mendapat saham akhirat sebenarnya So setiap hari apa kita buat, kita kena tahu kita punya jihad adalah untuk kembali menjadi masuk ke syurga lah. That is the main important things that we need to know Tak kisahlah apa saja agama agama Kristian ke, agama Buddha ke, Hindu dan sebagainya, matlamat mereka adalah untuk go to heaven, betul tak So masing-masing kena usaha usaha. Maksudnya kita lahir daripada orang kata tu dari tiada surat benang pun, lahir bogil macam tu. And then kemudian kita belajar belajar sikit-sikit kalau yang perempuan mula-mula tak pakai tudung, betul tak Lepas tu lama-lama dia akan pakai tudung Begitu juga lelaki dulu pakai seluar pendek, kemudian pakai seluar panjang dan sebagainya lah. Itu adalah kitaran kehidupan yang kita kena tahulah sebagai manusia, di mana at the end of the day kita akan kembali kepada kita punya
asal. So maksudnya kita lahir tak ada surat benang, and then kita mati pun kita dikapankan, bagi Muslim lah, dikapankan, and then kita pun tunggulah masa untuk penentuan lah, sama ada kita masuk syurga ataupun masuk neraka. Alright. Saya bukan ustaz, so tapi kitaran kehidupan kita kena aware lah. So kitaran kehidupannya memang ada saat kita akan naik, lepas tu kita akan mendatar, and then kemudian kita akan turun dan kita akan mati. Semua orang akan mati. Tak kisahlah apa saja. Haiwan, tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan pun hidup, lepas tu dia akan mati. Kucing hidup, lepas tu dia akan mati. Manusia hidup, lepas tu dia akan mati. Tak semua benda yang ada di dunia ni yang diciptakan Allah akan kekal selama-lamanya, right? So alhamdulillah, besok kita semua boleh keluar bekerja, kecuali sekolah, anak murid-murid universiti tak dapat kena duduk rumah lah. Sebab apa? Sebab kerajaan tak nak kita ada kata tu sentuhan antara sesama manusia lah, badan ke badan. Kita tak nak, and then kita takut nanti penyakit yang tiada lagi penawar boleh kena kat kita lah. So kita kena hati-hati. So kepada yang besok nak bekerja tu, dapatkanlah sanitizer. Nak sanitizer boleh PM tepi, right? And then kita kena pastikan kata tu kalau kita ada demam, kita ada batuk dan sebagainya, tak payahlah tak payahlah keluar. Takut nanti dia akan menjangkitkan kepada orang lain lah, kesian. So topik hari ini tentang kitaran kehidupan. So kita kena tahulah matlamat kita hidup, kita hidup. Contohnya besok katalah kita pergi kerja, apakah matlamat kita pergi kerja? Sama ada kita seronok-seronok nak borak-borak ataupun kita nak berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan syarikat tempat kita kerja berkualiti dan kita dapat ramai pelanggan untuk membeli produk daripada company kita. Dan bila company kita berjaya, so maka kita pun dapat naik pangkat, kita dapat naik gaji, kita dapat bonus dan sebagainya. So masing-masing ada tanggungjawab masing-masing. Kalau rumah, kita kena tahu apa tanggungjawab kita di rumah. Contohnya kita kena bersihkan rumah, bersihkan kawasan taman dan sebagainya. So setiap tempat atau setiap keadaan masing-masing ada tanggungjawab masing-masing. Okey. Okey, apa khabar semua? Alhamdulillah. So alhamdulillah kita semua masih diberi kesempatan untuk kita terus bernafas dan terus mencari ilmu dan terus hidup. Okey, apa khabar? Right. So kepada students saya lah utamanya yang belajar di universiti, so kita kena kekalkan kita punya momentum, walaupun saat-saat COVID macam ni, MCO, PKP ni, jangan duduk kat rumah tanpa buat apa saja. Kita kena menuntut ilmu sebanyak yang mungkin. Contohnya kalau kita student degree in engineering, kita kena tahu kita ada banyak subjek untuk kita review ataupun kita kena lalui. So kita kena prepare kita punya diri lah. Kita tak perlu tunggu lecturer nak bagi notes dan sebagainya. Kita kena be present ataupun kita kena ambil tahu. Sebelum subjek tu diajar, kita dah sendiri ambil inisiatif untuk belajar subjek tersebut bagi memastikan kita lulus dengan cemerlang. Okay. So pentingnya bila kita cemerlang, sebab apa? Sebab katalah kalau you ambil PTPTN, kalau you ambil loan ataupun beasiswa, so kalau you score, you tak payah nak bayar. You tak payah nak bayar loan, tak payah nak bayar beasiswa. Sebab itu adalah orang kata tu inisiatif yang pihak-pihak tertentu bagi pada pelajar untuk memastikan pelajar jadi manusia yang hebat. Alright. Okay. So bagi yang bekerja, kita pun ada KPI masing-masing. Yang maksudnya yang makan gaji lah. Kita kena tahu matlamat kita bekerja, apakah KPI kita. Contohnya kalau di bidang sales, KPI kita adalah untuk mencapai first is customer satisfaction, kepuasan pelanggan. Kemudian kita nak dapat sales volume. Contohnya kita setiap bulan kita ada sales target. Contohnya jual kereta, sales target kita sebulan kita kena jual 100 biji kereta, 40 biji kereta dan sebagainya. So kita kena tahu bagaimana untuk kita capai target yang ataupun sasaran yang kita telah dapat daripada kita punya majikan lah.
Contohnya masa saya bekerja di Proton dulu, saya sendiri yang akan set up saya punya KPI ataupun Key Performance Index untuk capai matlamat saya untuk dan seterusnya capai matlamat syarikat secara amnya. Alright. So setiap pekerja mereka sendiri yang akan tentukan KPI masing-masing dan bila KPI itu tercapai maka KPI majikan pun akan tercapai. Alright. So topik saya pasal keiktirafan kehidupan. So kita kena tahu tanggungjawab. First is tanggungjawab, roles, kita punya roles kalau kita kat rumah, apa tanggungjawab kita di rumah? Kalau kita suami, apa tanggungjawab kita terhadap isteri, terhadap anak-anak? Kalau kita sebagai isteri, apa tanggungjawab kita sebagai isteri terhadap suami dan anak-anak? Dan begitu juga kalau kita bekerja, kita sebagai guru ataupun lecturer ataupun konsultan, apakah tanggungjawab kita kepada orang-orang di sekeliling kita? Okay, so itu sajalah perkongsian saya pada pagi ini. So saya dah 3 kali buat review tentang kitaran kehidupan. Kitaran kehidupan. So topik ni amat luas lah. So sehari ke sehari saya akan share apa saja idea-idea yang terlintas di fikiran saya untuk saya kongsikan kepada anda semua, terutama student-student saya yang di universiti, follower saya, semoga you all semua jadi orang yang berjaya. Okay, so just introduce myself. Ada yang belum kenal saya, saya ada lebih dekat 5,000 friends dalam Facebook ni. Okay, nama saya Sukairul Nizam. Saya umur pun dah dekat 50 tahun. Dah bekerja lama, dekat 25 tahun, 28 tahun. First belajar bekerja di Proton, di R&D, Proton R&D, kemudian masuk ke Proton EDA, and then total dekat Proton dekat 18 tahun. Kemudian sebagai agent insurance, Prudential, Etika Takaful Alliance, Takaful Ikhlas. Kemudian kata tu menjadi coach untuk Mercedes-Benz satu Malaysia. Saya coach untuk product expert dan semua sales personnel lah daripada tahap yang bawah sampailah ke owners of the dealership. Kemudian saya jadi lecturer in City University, dan sambil-sambil tu saya sebenarnya buat part time untuk PhD saya lah in business administration, right? So topik saya untuk PhD sebelum ni adalah product recall, so saya manage untuk product recall untuk kereta Proton sebelum ni. So and then saya adalah professional engineer. So kepada sesiapa yang berminat untuk mengetahui bagaimana nak menjadi professional engineer, bolehlah selalu follow saya dalam Facebook, dalam blog ataupun dalam website ataupun LinkedIn dan sebagainya lah. So saya akan share bagaimana untuk menjadi professional engineer, ataupun nak menjadi coach, ataupun nak menjadi lecturer, ataupun nak menjadi usahawan. Kalau nak jadi usahawan pun bolehlah, orang kata tu follow saya. Alright. So kepada siapa yang berminat untuk berniaga, tak tahu nak berniaga, boleh juga hubungi saya. Saya ada produk tertentu yang boleh guide anda. Di samping anda berniaga, anda pun akan dapat sesi coach one to one bersama saya lah. Right? Okay. So kalau ada sebarang komen ataupun sebarang kata tu pandangan, bolehlah ajukan tersebut, ataupun malu boleh PM saya atau WhatsApp, WhatsApp saya. You boleh tanya saja apa saja. Ya, mungkin pengalaman saya boleh membantu anda ataupun keluarga anda ataupun kawan-kawan anda. So ramai yang tanya saya macam mana nak jadi IR, nak jadi professional engineer. Ramai pun nak tahu pasal insurance, nak tahu pasal marketing. So semua benda tu saya dah lalu sejak saya di universiti sampailah saya jadi konsultan dan sebagainya lah. Right? So doakan semoga saya sentiasa sihat selalu dan dapat sharing knowledge pada you all, dan semoga knowledge ataupun pengetahuan yang saya salurkan orang kata tu mendapat keberkatan untuk saya dan diri anda semualah. Right? So saya doakan anda, saya, keluarga saya dan semua orang berada di dalam Facebook semua sentiasa sihat walafiat, dilindungi Allah selalu,
Dan Alhamdulillah, besok kita melangkah ke dunia baru, kita start bekerja, and then start dengan azam baru untuk menjadi orang yang berjaya di dunia dan di akhirat. Okay, so semoga kita dapat sama-sama menunaikan ibadah umrah dan haji setiap tahun bersama keluarga tersayang, right? Okay, itu sajalah pengkongsian saya pada pagi ini. To my student, good luck for your exam, your final exam. So I hope we can see and meet you soon, yeah. So lepas ni kita lebih kepada online teaching. So semua universiti dikendaki mengajar secara online masa COVID ni, ya. So mungkin insyaAllah kalau COVID ni dah tak ada, so kita akan kembali balikkah ke universiti, right? So di mana tak kisahlah, ilmu ni kita boleh dapat di mana saja, di mana saja kita boleh dapat, tak kisahlah di universiti kita kena pergi duduk sana ataupun kat depan komputer ni pun kita boleh still dapat ilmu, so bergantung kepada matlamat kita lah, right? Okay, itu sajalah perkongsian saya pada pagi ini. Terima kasih kepada yang bersama saya. Semoga anda sihat, sentiasa sihat. Okay, and then Alhamdulillah kita telah melalui fasa-fasa kehidupan dengan gembira, so kepada yang berduka cita tu, janganlah berduka cita, kita kena selalu happy and then selalu berdoa. Waktu doa ni kata tu doa makbul lah, kalau kalau rezeki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika jauh dekatkanlah, jika haram sucikanlah. Macam itulah, you kena doa, berkat waktu duha, kan, you kena doa, so itu sajalah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan terima kasih bersama saya. Okay, bye.